Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para pelajar yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke Cikgu Yati Channel. Hari ini kita akan bersiaran di channel saya dan tajuk hari ini adalah Accounting for Receivable ataupun perakaunan akaun belum terima. Jadi ini adalah kelas secara secara live ya. Okey, untuk memulakan gatal Pak tekan. Okey, untuk memulakan kelas pada pada pagi ini, jemput Amir untuk bacakan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Okey. Gatal pula tekan. Okey, kita dah bersedia untuk memulakan kelas pada hari ini. Okey, untuk kita memulakan ni, saya bacakan komen kepada student. Okey, Nurul Hazwani. Waalaikumsalam. Hai madam. Okey, hai. Nur Syakira. Waalaikumsalam madam. Okey, waalaikumsalam. Okey, waalaikumsalam. Hai madam. Okey, hai. Minum dulu. Baru minum ke? Okey, minumlah. Okey. Okey, tajuk ini adalah tajuk yang part daripada soalan PSPM. Hai madam. Okey, hai. Tajuk ini adalah sebahagian daripada PSPM. Dan sangat penting untuk korang score tajuk ni because it's very easy. Yang penting faham the step ya. Okey, saya nak mula. Okey. Tajuk untuk hari ni chapter 7, Accounting for Receivable ataupun perakaunan untuk akaun belum terima ataupun perakaunan belum terima. So you must know the definition of account receivable, valuation of account receivable, bad debts, accounting methods for bad debts. Okay, methods ni yang paling penting ya for PSPM writing tu, calculation ya. And recovery of bad debts, ini ada calculation and presentation of account receivable in the financial position. So you must know account receivable is current asset. Okay, definition of account receivable. Account receivable ialah current asset. Account belum terima. So account belum terima refers to money owed by customer in exchange for goods or services that have been delivered or used but not paid. Jadi akaun belum terima ni adalah customer kita, yang di mana kita telah pun jual the product ataupun merchandise but not yet paid, belum bayar. Dan biasanya account receivable is collected within a credit term. Credit term tu maknanya terma kredit, hutang. So credit terms, it indicates when payment is due for sales made on credit. Okay, ni topik 3 kita dah belajar kan, credit term. Credit term that means we sold goods on credit to the customer. So kita ada credit term, whether you want to pay, whether you want to receive from customer 30 days or 60 days. Depends on the credit terms. Okay, this is the transaction that involve account receivable. So topik ni, this transaction kita dah belajar topik 3. Accounting cycle.
So sold goods or merchandise on credit RM2000 to Encik Ali Suman with credit terms. Credit terms tu maknanya terma credit terms dia 2/10. Ingat lagi 2 represent for 2%. 10 tu mana 10 days. Kalau kita terima ataupun the customer bayar kepada kita within 10 days, kita bagi discount. Kita panggil tu sales discount 2%. And 30 days ni adalah tarikh last day untuk customer bayar kepada company. So, itu dia punya credit terms. So, macam mana kita nak kira the credit terms tu? Okay, Encik Ali Suman is a debtor starting from the date of sales. Maknanya transaction tu kita kira from the 1st July 2021. So, itu adalah credit terms. So, kalau kita nak bagi discount, for example, sales discount kita kena kira 1st July ya. Tapi after 10 days, kita tak bagi discount lagi. Okay, bad debts. Bad debts ni maknanya belanja hutang lapuk. Okay, account receivable that is not collected. Not collected. Collected maksudnya tak boleh dikutip after the due date of credit terms. So kita ada due dates. For example, just now 30 days. After 30 days, kalau tak collect or you cannot collect, that one we call bad debts. Okay, the factors of bad debts. Bad debts ni apa? Hutang lapuk. Bankruptcy of a debtors. Bankrupt ataupun moveless. B, the debtor is insane ataupun tidak waras. C, the death of the debtor, dah meninggal atau kematian dia. Kita bila meninggal tu maknanya dia tak ada duit nak bayar. So that one kita kena declare sebagai bad debts. And the last one, the debtors cannot be traced ataupun disappeared. Maknanya dia telah melarikan diri. So bila factors ni berlaku, kita kena classify that one is bad debts. Okay, recorded as a bad debts expense under operating expenses in the profit or loss statement. So kalau nampak bad debts, kita record dekat mana? Dia adalah expenses. Apa-apa expenses you must record in the profit or loss statement. Okay, the next one, valuation of account receivable. Kita nak nilai account receivable tu. When a debtor is unable to pay its debt after the due date of credit terms, the account receivable, that one is uncollected, will be classified as bad debts. Contoh tadi kan, kita bagi dia tarikh terakhir bayar 30 hari, the credit terms. Selepas 30 hari, kalau the company not able to collect the amount from the debtor, kita kena classify sebagai bad debts. Ataupun sometimes dia panggil account receivable uncollectible. Boleh juga ya. Atau sometimes dia panggil uncollectible account. Okey, macam mana kita nak nilai account receivable in the financial position? So this is the extract ataupun petikan financial position dan dia adalah current asset. So kalau kita tengok account receivable, kita kena tolak allowance for doubtful debt. Bahasa Melayu allowance for doubtful debt adalah peruntukan hutang ragu. So kita akan dapat nilai bersih account receivable. So allowance for doubtful debt is contra to account receivable. Okay. Bad debts expense is shown in the profit or loss statement as it follows the expenses recognition principle. So bad debts ni adalah belanja. So this company comply with the expense recognition. Maknanya belanja tu memang berlaku. So bila belanja tu incurred in the current period, kita kena record in the profit or loss statement. Kenapa? We follow expense recognition principle.
And sometimes there is an increase in the allowance for doubtful debts. So kalau increase in the allowance for doubtful debt sama dengan makna bad debts, that one is expense recognition. So kalau sebut increasing in the allowance for doubtful debt, maksudnya penambahan peruntukan hutang ragu. Dia bertambah daripada tahun lepas hingga ke tahun semasa, kita panggil dia increasing in the allowance for doubtful debt dan dia adalah belanja. Tetapi kalau decreasing in the allowance atau provision for doubtful debts, dia follow revenue recognition. Okay, kita akan belajar more detail about decreasing in the allowance for doubtful debt ataupun pengurangan hutang ragu. Kalau increasing, penambahan hutang ragu, hutang yang kita ragu-ragu untuk kutip. Okay, there are methods in accounting for uncollectible accounts. So, macam biasa saya sebut uncollectible account, nama lain ialah bad debts. So, sometimes saya akan sebut uncollectible account and sometimes saya sebut bad debts. Tapi konsep dia, that one is expenses. So, kita kena record the bad debts expenses. There are two methods. Yang pertama, allowance method, and the second one, direct write-off methods. Allowance method maksudnya kaedah peruntukan. Peruntukan tu maknanya kita anggarkan. Dan bila sebut anggarkan, kita mengguna peratus. Direct write-off method ni kita terus tulis amount. Determine the amount. Dia tak ada peratus ya. Dia tak ada pengiraan bad debts dalam peratus. Tetapi allowance, dia kena anggarkan bad debts dalam peratus. So there are two methods. First one, percentage of receivable balance basis ataupun peratus atas baki akhir. Receivable balance maksudnya baki akhir. Account belum terima. And yang kedua ialah percentage of sales basis. Peratus atas jualan kredit. Ingat ya, jualan kredit. Bukan jumlah jualan. Jualan kredit ataupun jualan bersih. Kredit juga ya. Okey, ini adalah satu cara untuk estimate atau calculate bad debts. Dia hanya ada bahagian allowance sebab kita estimate. Under direct write-off method tak ada untuk ni sebab direct write-off method dia terus determine the amount. Tak ada estimation. So, kalau kita tengok under accounting for receivable, there are two methods, allowance method and direct write-off methods. So, dia ada 3 transaction kita akan fokus. Yang first one, calculate bad debts ataupun kita estimate bad debts based on allowance, guna percentage. Tetapi under direct write-off tak ada estimation. Yang kedua, write-off bad debts. Hapus kira hutang lapuk. Ataupun sometimes dia tulis write-off account receivable uncollected. Ataupun write-off uncollectible accounts. Maksudnya uncollectible account tu ialah kita hapus kira account yang tak boleh kutip. Under allowance method ada transaction. Okey, bila saya sebut transaction, maknanya dia ada double entry system. And under write-off bad debt, di bawah direct write-off pun method. Sebab direct write-off maksudnya kita determine the amount. Dia tak ada percentage ya. Under allowance ada, di bawah direct write-off pun ada. Okay, a third one, bad debts recovery. Maksudnya hutang lapuk terpulih. Dia ada di bawah allowance method dan dia pun ada di bawah direct write-off. So ingat ya, allowance method adalah kaedah peruntukan dan direct write-off method adalah kaedah hapus kira langsung. Di bawah allowance method ada 3 transaction, termasuk yang pertama kita estimate bad debts based on percentage, dan di bawah direct write-off method atau kaedah direct write-off tu hapus kira langsung, kita hanya fokus 2
transaction. So make sure kamu faham the question. Sebab if you take the wrong method, kamu tersalah ambil method, jawapan kamu for number 2, number 3 akan salah. Sebab number 2 dengan number 3 ni dia sama je ada transaction. Tapi make sure you must take the correct method. Okay, this one is allowance method. Ada dua basis. Kita nak kira, okay, this is the first transaction. We want to calculate bad debts based on percentage. Kalau percentage tu makna estimate the amount of bad debts. So yang pertama ni kita kira peratus atas baki akhir akaun belum terima. Okay. Allowance method. Okay, the company estimate uncollectible account. So nama lain uncollectible account ataupun account yang tidak boleh dikutip ialah bad debts. So ada dua basis. Okay, make sure kamu kenal pasti which basis that you want to answer the question. The first one, percentage of receivable atau sometimes dipanggil the percentage of balance of receivable ataupun percentage of receivable balance. Sama je. Number 2, percentage of credit sales. Sales tu makna credit sale. So bad debt expense to be matched. Bila kita nak calculate bad debt, dia punya double entry system ialah debit bad debts, credit AFDD. AFDD tu stand for allowance for doubtful debts. Debit bad debts, credit allowance for doubtful debt. Kenapa kita credit? Sebab dia want kita estimate. Estimate tu makna we are using the percentage. Okay. The allowance for doubtful debt must contra to account receivable in the financial position statement. So allowance for doubtful debt ni dia akan mengurangkan amount dalam account belum terima dalam financial position. So kita kena tunjuk account receivable tolak AFDD, allowance for doubtful debt, ataupun bahasa Melayu peruntukan hutang ragu. Kenapa kita nak tolak? Sebab dalam tu kita dah anggarkan belanja hutang lapuk. Okay, the percentage of receivable balance basis, the formula, percentage of allowance dia akan bagi peratus. Yang di mana uncollectible account tu dia bagi peratus. Peratus tu maksudnya estimate. So bila dia bagi peratus, dia akan based on balance receivable. Peratus atas baki akhir akaun belum terima. So bila kita kira peratus atas baki akhir ya, balance CF, baki akhir akaun belum terima, kita akan dapat jawapan baki akhir AFDD. So baki akhir AFDD diperolehi dahulu. Ini step dia. Kita nak kira bad debts tapi tak boleh kira direct. Kita kena kira baki akhir AFDD dahulu. Walaupun the motive if you want to calculate bad debts, tapi kita kena kira baki akhir AFDD. Macam mana nak kira baki akhir AFDD? Kita kena based on baki akhir account receivable. So this is the question. Kamu tengok question ni apa? Question ni lah baki awal, the balance brought forward AFDD is 500. Tapi this one baki akhir account receivable 110,000. So the estimated uncollectible debt ataupun estimated uncollectible account 1% of account receivable. So dia anggarkan 1% daripada account receivable adalah uncollectible account atau bad debts. Tapi bila kita kira based on the formula, peratus daripada baki akhir account receivable, kita akan dapat baki akhir AFDD. So macam mana nak kira bad debts? Okay, kita tengok dulu. So 1% daripada 110,000, that one is the ending balance of account receivable. Kamu akan dapat
baki akhir AFDD. Ini kenapa saya tekankan sometimes the student dia buat bad debt. Salah ya. Kita dapat baki akhir dulu. Baki akhir AFDD. Okay, from that formula AFDD kita dah dapat baki akhir AFDD. Now kita nak kira bad debts. Apa formula bad debts? Okay, you must prepare AFDD account. Akaun peruntukan hutang ragu, kita kena kira bad debts dalam dia, tapi kita masukkan baki awal 500 in the question, given in the question. Lepas tu kita masukkan baki akhir, just now we have calculate 1,100 dan the missing figure ialah bad debts expense. So first thing, kita kena pasti account receivable baki akhir. Kedua, kita kira baki akhir AFDD. Dan ketiga, baru kita kira bad debts. Sebab kita nak kira bad debts kan. So, okay, kita nak kira tu kena ikut step. Baki awal, kita record in the AFDD account. Lepas tu kita dah kira baki akhir. Baru kita dapat bad debts. So formula bad debts ni apa? Formulanya ialah baki awal AFDD tolak baki akhir AFDD. Kita boleh guna formula kalau kamu tak buka account. So, debit bad debts 600 dan kredit AFDD 600. Okay, itu adalah if you look at the question just now. Ya. Baki awal 500, you can see 500. Okay, bulan lepas atau tahun lepas baki awalnya 500. Tapi baki akhir atau baki tahun semasa atau bulan semasa 1,100. Itu kita panggil increase in AFDD. Ataupun dalam bahasa Melayu ialah pertambahan hutang ragu. Pertambahan hutang ragu kita panggil dia bad debts expense. Maksudnya hutang ragu daripada previous year banding dengan current year dia bertambah dari 500 kepada 1,100. Itu pertambahan hutang ragu dan dia dipanggil bad debts expense. Now seterusnya kita tengok percentage on the, ni saya dah tunjuk tadi. Another one, kita nak tengok example tu, percentage on the balance of account receivable. Dalam soalan ni dia bagi baki awal AFDD. Kenapa dia bagi baki awal AFDD? Sebab kita nak kira bad debts. Dalam tu ada, dalam account AFDD ada bad debts. Kita tak boleh dapat terus jawapan kalau guna percentage of account receivable. So dia bagi baki akhir account receivable dan dia bagi uncollectible account 1%. Maksudnya estimate untuk bad debts ialah 1% daripada account receivable. So bila disebut 1% daripada account receivable, kita refer to balance carry forward. So baki akhir account receivable ialah 110,000. Bila kita kira 1% daripada baki akhir account receivable, kita akan dapat baki akhir AFDD. Kat mana pula bad debts? Bad debts step ketiga. So step pertama kamu kenal pasti baki akhir account receivable. Step kedua kenal pasti baki akhir AFDD. Dan yang ketiga baru kita kira bad debts. Okey, macam mana kita nak kira bad debts? Okay, you can open AFDD or you can use the formula. Okay, mula-mula kita record baki awal AFDD given in the question. Balance brought forward ni credit side. Kenapa di credit side? Sebab dia adalah kontra to account receivable. So balance brought forward dibawa daripada tahun lepas atau bulan lepas, depends on the accounting period.
Lepas tu kita dah kira baki akhir AFDD iaitu peratus daripada baki akhir account receivable dan the missing figure. Macam mana kita nak kira missing figure? Okey, ini saya dah ajar ya how to close the account. Bila kita nak close the account, kita tengok amount yang paling besar. Okay, the biggest amount is in the credit side. Ini 1,500. Ya, ini 1,100. So, kita ambil the biggest amount, kita balancekan debit dan credit. Dan this is the missing figure, 400. Dan 400 missing figure ni kita panggil decrease in AFDD. Dan dia adalah hasil. Kalau dia ada hasil, debit AFDD, credit decrease in AFDD. Sebab bad debts dia mesti di sebelah kredit AFDD ya. Okey, macam mana kita nak tahu dia decrease? Okey, kamu tengok baki awal 1,500. Baki awal ni mungkin dia ambil daripada tahun lepas ataupun bulan lepas. Bakinya 1,500. Tapi pada current period, bulan semasa atau tahun semasa, 1,500. So, kita dapati anggaran hutang ragu dia berkurangan. Dan apabila daripada 1,500 kepada 1,100, dia dah berkurangan, kita panggil dia decrease in AFDD ataupun pengurangan hutang ragu. Hutang-hutang yang kita ragu nak kutip tu dah berkurangan dan dia adalah hasil. So, bila kita record in the adjusting entry, okay, adjusting entry ya, ini ingat, adjusting entry ialah where you have to make an adjustment of the account. Sebab apa kita nak buat adjustment? Sebab at the end of the period, ada percentage account receivable not collectible. So, debit AFDD 400 dan credit decrease in AFDD 400. Kenapa kredit? Sebab hutang yang ragu-ragu kutip tu sudah berkurangan dan dia adalah hasil kepada company. So these are the different situation. Yang pertama tadi increase in AFDD dan yang increase tu maknanya increase in AFDD ialah bad debts. Dan yang kedua ialah decrease in AFDD. You must compare the balance of beginning of AFDD dengan the ending. Kalau kita compare beginning dengan ending tu kita tengok mana yang amount dia paling kecil, situation kecil lah ya. Kecil tu maksudnya kita bandingkan ambil ni, kita jumlahkan kedua-dua ni dan missing figure-nya sebelah debit. Kalau sebelah debit tu memang decrease. Kalau sebelah credit dia adalah increase. Okay. So this is the step. Kalau yang tak ada basic, macam mana step dia? Step dia ialah dia adalah missing figure. Ini diberi dalam soalan. Yang ini kita kena kira baki akhir, akaun belum terima dan inilah missing figure kita. Okay. The next one, allowance methods. Okay, allowance method kaedah peruntukan. So bila sebut kaedah peruntukan, we are using the percentage of, ada dua, satu receivable balance dan satu lagi credit sale. Maksudnya daripada jualan kredit tu dianggarkan ada belanja hutang lapuk. Maksudnya di jualan kredit, daripada jualan yang banyak-banyak tu ada jualan yang mungkin tak boleh kutip. Jadi itu dipanggil belanja hutang lapuk. Tapi yang this formula dia senang. Dia boleh dapat terus. Kalau yang receivable tadi kita kena pasti baki akhir account receivable. Lepas tu kita kena kira baki akhir AFDD dan yang step ketiga baru kita kira bad debts kan. Yang keempat kita prepare journal entry. Tetapi under percentage of credit sales dia lebih direct. Percentage of credit sale kita terus dapat bad debts expense. Senang. Terus je dapat bad debts expense. Maksudnya daripada jualan kredit, peratus jualan kredit tu
dia dah ada belanja hutang lapuk. Itu dah ditetapkanlah formula dia. So kita nak kira value of bad debt is calculated using the above formula, dan credit sale tu ialah hasil, ya. Hasil jualan. Jualan. Macam mana kita nak jualan tu? Jualan kredit. Kadang-kadang dia bagi total sale, jumlah jualan. Macam mana kita nak cari jualan kredit? Jumlah jualan, tolak jualan, tunai, kita akan dapat jualan kredit. So, credit sales is the amount of total sales less cash sales. Kita dapat jualan kredit. Kita hanya fokus dekat jualan kredit saja. Sebab daripada jualan kredit tu yang ada belanja hutang lapuk. Sebab dia tangguh bayaran kan. So macam mana kita nak kira bad debt? Senang. Mula-mula you must identify the credit sales. Lepas tu terus dapat bad debt expense. Kita terus calculate bad debt expense. Dan akhirnya kita prepare adjusted journal entry. So ini lebih direct jawapan untuk dapat bad debts. Okay, look at the formula kan. Okay, biasanya dia akan bagi baki awal AFDD. Lepas tu dah bagi baki awal AFDD, dia mesti bagi baki awal ya. Kalau dia bagi baki awal AFDD, maknanya kita pakai allowance method. Dan sometimes lagi dia bagi percentage. Kalau kita pakai percentage tu menunjukkan kita pakai allowance method. Tapi allowance method ada dua. Satu account receivable dan satu credit sale. So you must read the question carefully. So dalam soalan ni dia bagi baki awal AFDD, dia bagi cash sales. Jangan ya, kadang-kadang dia bagi cash sales ni saja nak mengelirukan korang. So lepas tu dia bagi credit sales. Kita ambil amount yang mana? Kita ambil credit sales, jualan kredit. Sebab dalam jualan kredit tu dia ada peratus belanja hutang lapuk. So kalau kita kira 2% from credit sales, that is 23,000, kita terus dapat bad debts expense. Dia tak ada step kedua, ketiga dah. Dia terus step kedua. Ambil je jualan kredit, daripada jualan kredit tu, terus step kedua kira bad debts. So the bad debts expense is 460. Macam mana kita dapat 460? Kita hanya ambil credit sales 23,000 times 2%. Dapatlah bad debts. Okay, bila kita make an adjustment, kita dapat debit expense 460 and credit AFDD 460. Kenapa ada AFDD? Sebab AFDD ni adalah kontra kepada account receivable dan dia mesti ditolak account receivable dalam financial position. Sebab itu ini dipanggil allowance method. Allowance method maknanya ada anggaran peratus untuk ditolak amount tu nanti melalui account receivable. Okay, to record, so you have to record debit side, and this is adjusting entry, credit AFDD, and the narration is to record bad debt expenses. Okay, the next one, kita you want to calculate AFDD, the balance CF. Kenapa kita nak calculate balance CF, AFDD? Sebab sometimes you must show the answer for AFDD in the financial position. So dalam soalan ni dia terbalik macam account receivable tadi kan. The first step kita masukkan baki awal AFDD 500. Kan? Baki, okay, nampak tu ni dah kira ni. Yang missing figure ni lah balance CF. Pertama, kita masukkan baki awal AFDD. Dah beri dalam soalan. Yang kedua, kita kira bad debts. Terus. Macam mana kira bad debts? Formula percentage of current, percentage of
credit sale, kita dapat bad debts. So macam mana nak dapat balance CF ni? The formula ialah 500 ataupun balance BF tambah bad debts, kita dapat 960. 960 ni you must record AFDD in the financial position. Dia adalah contra to account receivable. Okay, so you can see the difference how to record bad debts using percentage of account receivable balance dengan percentage of credit sales. So you can see kalau credit sales ni kita terus dapat bad debts. Tapi under account receivable kita dapat balance CF dulu, balance CF AFDD, daripada balance CF AFDD baru kita dapat bad debts. So you must know the difference ya. Okey, tu yang ni kita kena kira. Nampak tu kita kena baki akhir. Okey, ini pula percentage of net credit sale. Credit sales tu maksudnya jualan bersih. Jualan kredit bersih. Okey, dia bagi awal AFDD, dia bagi credit sales, jualan kredit saja bukan jualan tunai, dan dia bagi sales discount. Dan kalau dia kata percentage from net credit sale, kita kena guna net credit sale, iaitu formula ialah credit sales tolak sales discount. Macam mana kita akan dapat 23,000 tolak 3,000, kamu akan dapat 20,000. So itulah bad debts kita kira. Bad debts ni berdasarkan apa? Net credit sales. So bad debtsnya 400. So the amount kamu kena fokus dekat mana? Ke credit sale. Lepas tu dengan sales discount. Kita akan dapat 20,000. So daripada 20,000 darab 2%, dapat 400. Okay, hello guys, are you with me? Yes, madam. Hello. Okay, mana tahu kod saya terkeluar kan? Okay, thank you. Respond. Okay, kalau kita record the adjusting entry, kita dapat direct for bad debts expense iaitu 400. Debit bad debts 400 and credit AFDD. So for allowance method, AFDD is very important because we want to deduct account receivable less AFDD, kita akan dapat net realizable value dalam financial position. Okey, itu adalah allowance method. Ada dua basis, credit sales dan juga account receivable balance. Okey, macam mana kita buka account for AFDD, kita kena calculate balance CF ya. Sebab apa? Sebab kita nak kira balance CF untuk record dalam financial position. So you want to calculate balance CF, formulanya lah 500 tambah 400, kita akan dapat 900. So that one is balance CF. Balance CF AFDD contra to account receivable in the financial position. Senang kan? Senang je formula ni. Yang penting you must know how to record the transaction. Okay, transaction tu berkaitan dengan bad debts expense and AFDD. Itu hanya untuk allowance method only. So you can see the step and the missing figure is balance CF AFDD. Baki akhir peruntukan hutang ragu. Penting tak amount 900? Yes. If you want to prepare the financial position. Okay, now kita nak pergi the another method, direct write-off method ataupun hapus kira langsung. Okay, direct write-off method ni, account receivable are written off. Maksudnya account receivable akan dihapus kira. Write-off tu hapus kira. Dan bad tax expenses is recorded when the business determine that it will never collect from a specific customer.
Direct write-off method ni dia tidak ada estimation. Sebab tu transaction 1 for you want to calculate bad debt, dia tak ada estimation. Dia terus determine the amount. Okay, so yang pertama ni, bila sebut je direct write-off method, dia melibatkan amount terus. Allowance method dia ada amount dan dia ada estimation ya. Tapi direct write-off dia tak ada estimation, dia terus determine the amount. Determine tu maknanya dia kenal pasti amount tu dan amount tu terus record sebagai bad debts. So this is the second transaction. Tadi transaction tadi kita estimate bad debt. So sekarang ni kita tengok transaction kedua, write off bad debts. Hapus kira hutang lapuk. Hapus kira hutang lapuk ni kita boleh guna dua kaedah. Satu, kaedah direct write off sebab dia akan record amount tu terus, dan kita boleh guna kaedah allowance. Allowance pun kita boleh terus tutup account receivable. So bila sebut write off bad debts, ia sama maksud dengan write off uncollectible account. Kadang-kadang disebut write off uncollectible account. Maksudnya hapus kira account yang tak boleh dikutip. Dan kadang-kadang dia tulis write off account receivable. Hapus kira account belum terima. Hapus kira maksudnya kita kreditkan account receivable. Okey, under direct write off method, kamu tengok ya the different ya. Ini method direct write off, tengok ya. On 31st December, the company determined that it will not able to collect 200 from customer named David. Bila dia sebut dia tak boleh collect, dia dah determine the amount. So kita bila dah determine write off bad debts, debit bad debts, credit account receivable. Tu under direct write off method ya. Kita guna bad debts expenses. So the answer for direct write off method, boleh ke kita tukar method? Tak boleh. Kalau kamu tersalah buat method, jawapan salah. Okay, so under kaedah hapus kira langsung, bila kita nak hapus belanja hutang lapuk, kita debit bad debt expense 200 dan credit account receivable 200. So ini kaedah direct write off. Dia tulis apa? Bad debt expense ataupun bad debts expenses. Keterangan dia to record write off debits account ataupun dia boleh tulis to record uncollectible account ataupun kita boleh tulis to record bad debts. Ketiga tu boleh ya. Okey, itu adalah direct write off. Kita guna kaedah hapus kira langsung. Jawapan dia debit bad debts. Okay. Now kita tengok pula kaedah allowance method. Dia lain pula ya. Allowance method pun kita boleh tutup. Kita boleh hapus kira account receivable atau hapus kira bad debts. Ini transaction kedua, write off. So bila kita nak guna allowance method, ayat yang sama, 2019, the company determined that it will not be able to collect 200 from customer debit. So kita debit apa? Debit AFDD and credit account receivable. Berbeza dengan direct write off method. Kalau direct write off method, debit bad debts expense. Tapi under allowance method, kalau kita nak write off saja, nak write off tu maknanya kita nak tutup account receivable. Account receivable tu memang kredit. Dia sama je allowance ke, direct write off ke, kredit dia memang sama. Iaitu account receivable. Tetapi yang berbeza ialah under allowance method, kita tak pakai bad debts expenses. Kita pakai debit AFDD. Dia dah tetapkan perbezaan allowance, kita debit AFDD. Dan kaedah direct write off kita pakai bad debts expense. Okay, to record write off debits account atau kita boleh tulis to record write off uncollectible account. Boleh je.
Okey, itu adalah transaction kedua, to write off bad debts. Sekarang kita pergi kepada transaction yang ketiga yang membezakan allowance method dengan direct write-off methods. So, kita fahamkan what is mean by bad debts recovery. Bad debts recovery ataupun hutang lapuk terpulih. Amounts of debts that is recovered either in whole or in part after it has been written off or classified as bad debt. Hutang lapuk terpulih ni adalah hutang yang di mana kita dah hapus kira. Tetapi kita cover balik, kita pulih. Dia pulih balik hutang tu yang kita telah write off tu. Sebelum ni kita dah write off kan, kita dah hapus kira account belum terima. Tetapi ada situation hutang yang kita telah hapus kira tu kita boleh recover semula, boleh dipulihkan semula. Sama ada separuh bayaran atau penuh. Gatal pula tekak saya ni. Okey, masa ni pula dia kan. Okey, ini maksudnya hutang lapuk terpulih, dia ada dua kaedah. Kaedah hapus kira langsung atau kaedah peruntukan. So, make sure kamu follow kaedah yang betul. So, bad debts recovery are debts repaid by customer after the debts had been written off. Bila kita dah hapus kira hutang lapuk, tapi kita nak recover semula, kita nak pulih semula. So, bila kita nak pulih semula, itu adalah revenue. So, bad debts recovery atau hutang lapuk terpulih, dia consider sebagai hasil. Dan kita kena record dua double entry system ni. Satu, kita record bad debt recovery, kita pulihkan dia account. Macam mana kita pulih? Kita buka account receivable. Dan kedua, kita record cash receipt. Bila kita dah terima receipt, kita tutup account receivable. So yang pertama, step pertama kita buka account receivable. Dan step kedua ni kita tutup balik account receivable. Kenapa kita tutup? Sebab kita dah terima cash receipt. So ini memang double entry system, dia ada dua set double entry system. Jangan tercicip. So, kalau kita tengok allowance method, dia punya pertama kita buka account receivable, debit account receivable, credit AFDD. Nampak tu AFDD credit. So kita dia punya keterangan re-establish account receivable. Maksudnya kita buka semula account, kita tubuhkan semula account receivable. Dan bila kita terima tunai from account receivable, set yang kedua tu kita debit cash credit account receivable 500. So kamu nampak tak dia punya ni hutang lapuk terpulih ni nama yang kita kredit atau ni hasil ya. Kita nama dia AFDD. Ni bawah allowance method. Dan ini adalah hasil. Sebab kita pulihkan account receivable. Kita pulih tu maknanya kita buka balik account receivable dan kita dapat tunai. Okey, nampak ya? Under direct write-off method, ni method yang kedua. Direct write-off, hapus kira. Bila kita nak pulih hutang tu, kita pun dapat revenue, tapi revenue tu kita tulis bad debt recovery. Kalau tersalah tulis macam mana? Tersalah tulis tu maknanya salah format ataupun salah lah tu kan. Sebab dia tersalah tulis. Dia tulis apa? Dia tulis AFDD. Tapi AFD tu ada allowance method. So kalau under direct write-off, kalau hasil dia tak nama AFD tapi nama bad debt recovery. Hutang lapuk terpulih. So bila kita buka account receivable, kita dapat tunai. So debit cash, credit account receivable. So kamu nampak account receivable mula-mula buka sebab kita dapat hasil. Hasil di bawah direct write-off method kita panggil hutang lapuk terpulih. Dan bila kita dah buka balik account receivable, kita terima tunai, debit cash, credit account receivable. So dua set double entry system kita kena record di bawah bad debts recovery. So berbeza yang tadi kan. Kalau allowance method kita tulis
AFDD. Tapi di bawah direct write-off method kita tulis bad debts recovery. So kita tengok example transaction tentang bad debts recovery. Okay, this one is allowance method. Kalau soalan dia tak bagi allowance method, kita tahu itu allowance method. Macam mana kita nak tahu dia allowance method? Sebab dalam soalan ni, dia ada bagi baki awal AFDD. So itu adalah consistency konsep. Kalau dia dah bagi baki awal AFDD, kita mesti guna allowance method. So dia ada dua transaction, satu write off bad debts Julai 31 dan pada November 30 kita dapat cover daripada 650, kita dapat pulih semula hutang lapuk sebanyak 250 dan kita pakai method mana? Kita pakai allowance method. Macam mana kita nak tahu dia pakai allowance method? Ada baki awal from last year. So the question, you are required to record the transaction in the journal entry. So ini transaction 2 ni kita kena record in the journal entry. Nampak tu? This is allowance method. So debit AFDD, sebab ini write off ya. Kalau write off tu kita tutup account receivable 650. Debit AFDD. Dan pada November 30 ada hutang lapuk terpulih. So kita buka balik account receivable, amount dia cuma 250 dan kita record hasil. Hasil tu apa? AFDD 250. Bukan bad debts recovery ya, sebab kita pakai allowance method. So bila kita dah buka account receivable, kita terima cash from account receivable. So debit cash, credit account receivable. So kita ada dua set double entry system. Mula kita buka dan kemudian kita tutup di bawah allowance method. Tu nampak tu allowance method dia menggunakan AFDD. Bila write off dia guna AFDD. Kalau hasil pun dia guna AFDD. Yang ni belanja ya, belanja hutang lapuk tapi dia pakai AFDD. Okay, under direct write off method, macam mana kita nak tahu dia direct write off? Dia tak ada baki awal AFDD. Bila dia tak ada, so that means dia memang direct write off. Ada dua transaction, satu hapus kira bad debts Julai 31 dan satu lagi 30 November hutang lapuk terpulih. Jadi pada 650 ni dia dipulihkan sebanyak 250. Kita sediakan catatan journal. Okey, bila sebut catatan journal, ini adalah double entry system. Dua-dua ni double entry system ya. So kamu kena hafal lah. Nampak tu. Dalam direct write off method, dia berbeza dengan allowance method. Jangan tersalah method. Kalau under direct write off, kita tulis debit bad debt expense 650, credit account receivable. Kita nak tutup, nak hapus kira account receivable. Okey, tapi bila kita nak pulihkan semula, sebab dia account belum terima dipulihkan kan, hutang lapuk terpulih. So kita buka account receivable, debit account receivable 250, credit bad debts recovery. Nampak tu under direct write off kita guna perkataan bad debts recovery dan dia adalah hasil. Sebab itu dia credit. Bila kita buka account receivable, kita terima cash. So debit cash dan kita tutup semula account receivable, credit account receivable 250. So kamu nampak perbezaan direct write off method. Dia tak gunakan perkataan AFDD. Dia guna pertama bad debts expense dan yang kedua dia guna bad debts recovery. So make sure you use the correct method. Okay, so this is the conclusion, conclusion 3 transaction saya sebut tadi kan. So yang pertama, allowance method, kita kena calculate bad debts based on the estimate. Estimate tu peratus. So bila ada estimation, jawapan dia debit bad debts expense, credit AFDD. Tetapi di bawah direct write off method dia tak ada adjusting untuk
bad debts. Dia tak ada estimate bad debts, dia determine the amount. Okey, itu transaction yang pertama. Transaction yang kedua, write off bad debts, iaitu hapus kira hutang lapuk ataupun write off uncollectible account. Hapus kira akaun yang tak boleh dikutip. So kalau under AFDD, debit AFDD 200, credit account receivable. Macam mana kita nak tahu dia AFDD? Dia dah create AFDD dalam soalan. So kita pakai allowance method. Tetapi under direct write off, dia tak ada baki awal AFDD, kita guna write off method. So kalau write off method ni, kalau kita nak hapus kira uncollectible account, debit bad debts, credit account receivable. Apa yang berbeza allowance method dengan direct write off? Yang ini kita guna AFDD, yang ini kita guna bad debts. Tapi bawah ni sama je. Kita hapus kira account belum terima. Write off, maknanya kita tutup account belum terima. Ini adalah transaction yang kedua. Hapus kira hutang lapuk di bawah allowance method dan direct write off. Dan yang ketiga, transaction yang ketiga, hutang lapuk terpulih. Di bawah allowance method ada 2 set transaction dan di bawah direct write off methods pun ada 2 set transaction. Apa yang berbeza kalau kita tengok di bawah AFDD kita guna perkataan kredit hasilnya, hasil yang kita pulih tu, hutang lapuk terpulih, kita nama dia AFDD. Tetapi di bawah direct write off, kredit hasilnya bad debts recovery. Nampak beza kan? So berbeza tu je. Yang lain tu semua sama. So make sure you must record the transaction ikut method yang betul. Jangan salah. Kalau kamu guna allowance method, kalau kamu tulis bad debts recovery kat sini, salah. Ataupun kamu guna direct write off method tapi kamu tulis ni salah. So allowance method, hasil namanya AFDD, hasil yang terpulih. Kalau direct write off yang terpulih ialah bad debts recovery, hutang lapuk terpulih. Itu adalah hasil. Okay, now kita tengok satu soalan terakhir. Soalan ni dia bagi, kalau soalan ni dia bagi macam ni, kita dah tahu ni, dia menggunakan allowance method. Dan bila kita dah tahu ni allowance method, kita kena tengok dia pakai basis apa. Ni tengok soalan, kena pasti tengok, oh dia dah bagi baki awal account receivable dan dia dah bagi baki awal allowance for doubtful debt ataupun provision sama je 4,000. So kalau dia dah bagi ni, maksudnya kita menggunakan allowance method. Tetapi kita tengok dia nak guna credit sales ke ataupun account receivable. Tengok ayat akhir. Ayat ni dia kata uncollectible is 5% of account receivable balance. Dia pakai baki akhir account receivable. Soalan ni dia ada banyak transaction berkaitan dengan account receivable. So berhati-hati. Kita kena buka account receivable. Kenapa? Sebab first step, ingat lagi saya kata kena identify the balance of account receivable. Dalam soalan ni kita kena buka account receivable, masukkan transaction ni dan cari baki akhir account belum terima. So mula-mula kita kena record ada transaction. Tengok transaction tadi ada berapa? 1, 2, 3, 4. 4 ni adalah transaction. Kita kena masukkan dalam journal entry. Dan keempat-empat transaction ni dia berkaitan dengan account receivable. Kita kena buka account receivable. Kenapa kita kena buka? Sebab kita nak calculate balance carry forward of account receivable. So, kita masukkan the journal entry. Okay, this is the step. Calculate balance carry forward of account receivable. Macam mana nak calculate? Buka account receivable dan you must include all the transaction. Ada 4 transaction, masukkan dalam account receivable. Kedua, kita kira
baki akhir AFDD, ketika baru kita boleh kira bad debts. Sebenarnya kita nak kira bad debts, tapi kita kena kira baki akhir account receivable, baki akhir AFDD, baru dapat bad debts ya. Dan akhir prepare journal entry. So ini dah 4 transaction pertama, debit, account receivable, credit sale. Itu transaction pertama. Kita jual credit sale ya, itu credit sale. Yang kedua pula kita terima cash from account receivable. Debit cash, credit account receivable. Nampak tu account receivable? Kita kena record dalam account receivable. Yang ketiga, write off bad debts. So kita guna allowance method. So debit AFDD, so ini adalah belanja ya. Debit AFDD, credit account receivable. So nampak tu, ketiga-tiga ni melibatkan account receivable. Kita kena buka account receivable. Dan yang terakhir, transaction terakhir, bad debts recovery. Mula kita buka account receivable, lepas tu kita record hasil namanya AFDD 200 sebab kita guna allowance method. Dan bila kita dah buka account receivable, kita terima cash, debit cash, credit account receivable. So semua 4 transaction ni kita kena record dalam account receivable. Kenapa kena record? Sebab kita nak cari baki akhir AFDD. So pertama baki awal kita record 100,000. Kedua kita record credit sale, debit, account receivable, credit sale. Dan yang ketiga kita record cash receipt. Kita terima cash daripada siapa? Account receivable. Debit cash, credit, account receivable. Yang keempat kita record, ini apa tu? Write off bad debts. Debit AFDD, credit account receivable. Bukan debit bad debts ya, sebab kita pakai allowance method. Dan yang kelima, kamu tengok yang kelima ni, kita hutang lapuk terpulih. Jadi debit account receivable, kita buka account receivable dan bergunya AFDD 200. Lepas tu kita tutup account receivable amount yang sama. So nampak tu, mula kita buka 200 nilai dia, satu transaction. Lepas tu kita kreditkan. Sebab kita dah dapat cash kan, kita kredit balik amount yang sama 200. Jadi 2 set untuk bad debts recovery. Dan akhirnya kamu imbangkan kita dapati di sebelah debit lebih besar ya, 126,200 berbanding dengan sebelah kredit. So kita dapat missing figure tu ialah balance CF. Baki akhir di sebelah debit ni lebih besar 126,000, tolak amount semua ni kita akan dapat 102,000. Kalau kamu tersalah kira 102,500 tersalah kira, jawapan kamu baki akhir AFDD akan salah. Lepas tu kamu kira bad debt pun salah. Lepas tu adjusting entry pun salah. Jadi kesannya sangat besar kalau kamu tersalah kira untuk baki akhir AFDD. Baki akhir accounts receivable. So nak elakkan salah, make sure kamu masukkan semua transaction yang relates to account receivable. Nampak tu transaction credit sale kita masukkan. Lepas tu kita cash receipt from customer. Lepas tu kita ada write off bad debts atau write off uncollectible account. Lepas tu ada bad debts recovery. 2 set. Satu kita buka account receivable. Lepas tu kita kredit. Gatal pula tekak. So kita dapat amount 5125. Okey, kita dapat berapa amount? Amount 5125. Okey, itu adalah apa? AFDD. AFDD itu adalah baki akhir. Kalau tersalah kira baki akhir, akaun belum terima, kamu punya baki akhir AFDD salah, bad debts pun salah. Kesan dia bersalah ya.
Okey, macam mana nak kira AFDD? Masukkan baki awal 400,000. Lepas tu kita masukkan write off bad debts, kita hapus kira 500. Lepas tu kita record 200. Hutang lapuk terpulih. Bad debts recovery. Sebab dia hasil kan? Hasil dia debit. Di credit side ni. Lepas tu kita dah kira baki akhir tadi 5125 dan the different amount kita dapati yang sebelah debit lebih besar daripada sebelah credit. Different amount tu ialah bad debts expenses. Itu. So kalau kita salah kira tadi, makna bad debts pun salah kalau kita salah kira. Baki akhir account receivable. Okey, lepas tu kita journal entry. So pertama kita identify balance CF account receivable. Kedua, kira balance CF AFDD. Ketiga, kira bad debts. Dan keempat, record journal entry, adjusted journal entry 1425. Tu saja habis. Ada lagi tak? Ada dah. Okey, habis. Okay, hopefully that you can understand. Okay, nasib baik semua ada, diorang ni ada lagi kan. Masa pun dah pukul 12 ya, saya tak dapat nak baca semua. Tekak saya pun gatal pula ya. Masa ni pula dia gatal kan. Okay, saya ambil yang terakhir saja. Okay, wah topik ni semudah ABC. Ya, macam ABC ni macam subjek ekonomi je. Encik Hashim selalu sebut. ABC. Account tak nak ABC. Account dia kita tak panggil ABC. Tapi account panggil apa? Nanti saya panggil nama baru. Okey, jadi saya harap semua faham. Siti Mashita. Thank you, welcome. Okey, lepas tu Izzah. Thank you, madam. Okey, welcome. Afika, welcome. Okay. Hazwani, thank you madam. Okay. Yang apa ni Din ni? Din dia mengatakan diri dia handsome. Okay, ni ayat ni bagus kan. Minum air lepas ni madam. Nanti madam minum. Madam dah minum 2 cawan, 2 gelas air hari ni. Tu namanya takdir. Kan? Tiba-tiba dia gatal pula kan. Tak apa, yang penting korang faham dan dapat. Saya doakan siapa yang hadir kelas ni untuk tajuk ni, saya doakan semua dapat jawab dengan cemerlang ya. Okey, saya rasa Chua, kita baca yang satu. Okey, Chua, terima kasih madam. Okey, welcome. Okey, saya rasa setakat itu saja. Tekak saya pun gatal, maksudnya saya kena berhenti, kena minum air. Jadi, kejap ya, saya nak tutup. Ni mana tadi? Cua pun kejap. Cua, kat mana cua tadi saya nak tutup? Kejap ya. Okey. Kita bagi peluang pula. Tadi Amir baca doa kan? Takif tu dia menunggu-nunggu nak baca doa. Okey, kita jemput Takif untuk penutupan kuliah pada pagi ni. Okey, baca doa. Takif. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri inna al-insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Okey, jadi kita jumpa lagi pada masa yang akan datang. Jadi sesiapa yang belum subscribe saya, jangan lupa subscribe ya. Subscribe. Banyak information yang saya bagi. Tahu macam mana subscribe? Macam mana Takif Din? Tu dia orang tunjuk macam ni kan, tunjuk. Tekan butang merah. Okey, setakat itu saja. Terima kasih. Bye semua. Assalamualaikum.